So Anwar Ibrahim jadi Menteri Kewangan. Anwar Ibrahim uh, pergi merata-rata duduk menyanyi-nyanyi dan uh, Menteri Miti pergi mana-mana dia kata dia cari FDI tapi FDI jatuh separuh. Semalam apabila wartawan tanya Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkenaan dengan kejatuhan ringgit yang teruk eh? Uh, Anwar tak nak jawab eh? dia takut nak jawab so dia taichi kepada Gabenor Bank Negara dia suruh Gabenor Bank Negara yang jawab Uh, saya cakap macam ini, saya kata uh, bank negara ini atau gubernur bank negara dia buat monetary policy, kejatuhan ringgit ini bukan sekadar berkenaan dengan ataupun disebabkan oleh uh, dasar monetary. Eh. Dia lebih daripada itu. Faktor yang menyebabkan kejatuhan ringgit adalah nombor satu struktur ekonomi itu sendiri. fiskal uh, fiscal policy atau dasar percukaian kita tentang keyakinan uh, pelabur terhadap uh, pengurusan ekonomi kita. Bila pengurusan ekonomi kita tak betul, Lepas tu kita naikkan cukai, capital gains tax lah apa. Kita tak GST tak mau 6% tapi naikkan segala-gala macam cukai yang lain. Uh, pelabur tak yakin sebab itu uh, mereka tak mahu bawa masuk duit di sini bila dia tak mahu bawa masuk duit di sini uh, maka sebab itulah uh, ringgit kita tak ada orang nak beli dan ringgit kita makin lemah dan prestasi ringgit adalah terburuk dalam 3 dekad uh. Uh, dan juga kalau kita tengok pelaburan langsung uh, terus uh, kita kepada Malaysia ni, FDI kita telah jatuh uh, lebih kurang separuh minus 47% dulu 70 berapa 70 bilion lebih sekarang 30 bilion lebih saja so setahun pemerintahan Anwar Ibrahim FDI kita pun jatuh lebih kurang separuh berpuluh-puluh bilion lepas tu diikuti juga dengan kejatuhan uh, ringgit lepas itu kita tengok Gubernur Bank Negara pula jawab macam mana Dia jawab, dia kata ini adalah Faktor luaran <laughs> Lepas itu uh, Seperti sama dengan mata wang Mata wang lain, eh, mata wang serantau Lepas itu dia salahkan uh, Negara China Dan sebagainya So saya nak tunjuk dekat sini eh, Berkenaan dengan prestasi ringgit eh. So ini Yang saya post dalam saya punya Facebook kalau boleh tengok dekat sini. So ringgit daripada 3 dekad yang lepas eh. ini adalah prestasi ringgit so tahun 90-an macam ini ringgit harga dia lebih kurang 90-an 2 ringgit 50 sen 1 US dollar Lepas itu pada 1999 macam itu masa Anwar Ibrahim jadi Menteri Kewangan ini melonjak pula teruk jatuh ringgit ini eh. So kadang bila kita nak beli US dollar kita kena bayar pada ketika itu sampai 4 ringgit lebih eh. Ini adalah purata monthly. Kalau tengok fluctuation setiap hari dia pernah sampai 4.8 4.88 tak salah saya pada ketika itu Dan hari ini lebih kurang Lepas itu ringgit mengukuh, mengukuh, mengukuh Dan daripada 2010 sampai 2020 pun Di paras lebih kurang 3 lebih PRU masa PRU 14 2018 saya ingat dulu masa saya dalam kerajaan Ringgit pada paras 3 ringgit 80 sen. Sekarang eh uh, ringgit adalah singgit eh lebih lemah berbanding dengan pada ketika itu. Sampai prestasinya sampai tengok ni 4.79 tak salah saya dah sampai eh kalau tengok fluctuation uh, 4.8. So ini 30 tahun ringgit makin teruk, makin teruk uh, makin teruk. Dan uh, bila Gubernur Bank Negara cakap, dia kata ini samalah macam orang lain mereka pun uh, jatuh juga. Eh. Tapi kita tengok pula prestasi ringgit ikut fakta uh, berbanding dengan mata wang mata wang lain. Ini dia. Ini prestasi ringgit berbanding dengan uh, mata wang mata wang lain. Semua turun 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 turun, turun. ...kecuali Malaysia Ringgit dengan Canadian Dollar je... ...saya ingat naik sikit eh... Uh, ...tapi yang lain berbanding dengan yang Jepun... ...berbanding dengan uh, Yuan China... ...berbanding dengan uh, ni apa tu... Uh, ...MXN ni mana... Uh, ...berbanding dengan uh, Indian Rupi... ...kita beli bawang, kita beli banyak benda eh... Uh, bawang apa semua harga banyak sayur semua banyak juga daripada India uh, ini pasal harga bawang naik menggali sebab tengok ringgit prestasi bagaimana uh, lepas itu uh, Malaysia ringgit berdazin, uh, berbanding dengan Brazil punya mata wang pun teruk kita import banyak dedak dedak untuk makanan ayam daripada Brazil dan Argentina so, bila ringgit jatuh maka kita terpaksa import Uh, harga ini lebih mahal sebab itu mungkin uh, harga ayam bukan mungkin lah saya rasa itu adalah faktor antara faktor utama harga ayam dengan telur naik uh, lepas itu apa lagi uh, dengan rupiah ha, dengan rupiah pun uh, teruk, bila rupiah teruk kita banyak pakai pekerja asing juga di Malaysia untuk buat kerja yalah, dalam construction ke apa bila rupiah naik macam ini uh, ataupun Malaysia Ringgit turun macam ini Uh, maka kadar upah kita pun akan meningkat eh sebab itu ringgit ni uh, kadar pertukaran ringgit ni penting nak tengok banyak dekat sini boleh tengok dekat sini so uh, itulah saya dah uh, apa orang kata nak komen bagaimana pula uh, apa kata uh, governor boleh cakap uh, macam itu Yalah, mungkin saya boleh faham lah Gubernur cakap macam tu Sebab dia daripada kerajaan Dia tak boleh cakap lah semua benda <laughs> Saya ingat uh, Sekarang kalau dia cakap Benda macam saya cakap ni uh, Dia pula kena marah Dengan Perdana Menteri ke apa Saya tak tahulah ya uh, Itulah tuan-tuan Dan ada orang uh, cakap uh, Itu hari Anwar pun Dia hindkan Berkenaan dengan dia perlu pertimbang Antara uh, nak kasi ringgit uh, Jatuh ke ataupun dengan faktor lain. Tapi faktor lain tu dia tak sebut. Uh, tapi kita boleh agak lah. Uh, dan dia punya cyber trooper. Cyber trooper pun dah mainkan. Uh, antara nak apa, selamatkan ringgit dengan naikkan OPR lah. Eh? Atau interest rate. Eh? Kononnya dia tak naikkan OPR. So ringgit jatuh uh, begitu. Ini dulu saya dah explain banyak kali eh. Uh, OPR ni interest rate ni kita tak boleh jadikan satu uh, bergantung instrumen itu untuk mengukuhkan ringgit sebab it is a blunt instrument atau instrumen yang tumpul eh sebab uh, apabila kita naikkan OPR dia assume eh pelabur-pelabur uh, ataupun orang akan beli ringgit balik dan simpan duit uh, di Malaysia So, bila dia nak simpan duit uh, di Malaysia... ...sebab kadar interest simpanan dia tu lebih tinggi... ...maka dia akan beli ringgit, so ringgit akan menukuh. Ha, itu teori dia lah. Itu teori ikut uh, buku lah. Uh, ini, uh, so, kepada siapa yang <laughs> belajar ekonomi tahun pertama tu... Eh, ...mungkin ini yang dia ajarnya. Eh. Tapi, daripada segi real world... Eh, ...benda ini bukan direct macam itu. Eh. Kalau kita naikkan interest rate macam mana pun... Uh, tidak menjamin ringgit itu mengukur. Sebab itu, uh, for the last satu tahun, dua tahun, dah berapa kali dah kita naikkan interest rate sejak COVID. Eh? COVID dulu kita turunkan interest rate sebab nak simulate ekonomi. Lepas itu, lepas PKP uh, 2021-2022, so kita naikkan interest rate. So dah dua tahun kita naikkan interest rate sampai sekarang 3.00 eh, OPR. So menyebabkan BLR naik kepada berapa? 6% ke macam itu. Eh. So bila kita naikkan uh, interest rate banyak kali dah pada sampai saya yang antara yang paling uh, apa orang kata banyak kali menegur lah kerajaan saya yang bawa isu interest rate ni dulu OPR eh. sebab saya kata kalau dia naikkan macam tu dah banyak kali dia naikkan ringgit tetap tidak mengukur so sebab itu saya cakap. So siapa yang rugi bila kerajaan naikkan OPR yang rugi adalah rakyat sebab kita kena bayar lagi banyak eh? uh, hutang rumah membebankan lagi sekarang hutang kereta ke pun bergantung pada floating rate dan sebagainya. Yang untung siapa? Yang untung bank lah sebab bila OPR naik maka kebanyakan bank akan uh, menjadikan itu sebagai sebab atau alasan untuk menaikkan kadar faedah yang dikenakan kepada Uh, orang lah kepada rakyat. So sebab itu saya cakap, kenaikan OPR itu tidak membantu pengukuhan ringgit. Tapi sebaliknya uh, akan membebankan lagi pengguna dan membebankan lagi rakyat. Dan saya dah berkali-kali cakap macam mana nak mengukuhkan ringgit ini. Tapi kajian hari ini Anwar Ibrahim uh, pergi merata-rata duduk menyanyi-nyanyi dan uh, menteri MITI pergi mana-mana dia kata dia cari FDI tapi FDI jatuh separuh <laughs> Anwar Ibrahim pergi keluar lagi kata dia dapat berbalik berapa pun kata beratus-ratus bilion lah uh, menteri ini pun kata pergi dapat berpuluh-puluh bilion mana benda ini so sebab itu saya kata mereka ini cakap sajalah benda eh? bendanya tak ada sebab prabowo Singh tidak confident dengan struktur uh, ekonomi kita eh dan terhadap pengurusan ekonomi kita. Ini dah apa uh, setahun lebih dah Anwar jadi kerajaan. So biasanya uh, tak perlu tunggu bertahun-tahun eh sampai pelabur nak ini, pelabur nak yakin. Mereka dah tengok kalau kita ada dasar-dasar yang bagus, sebelum kita nampak uh, dasar itu uh, diterjemah atau menjadi Uh, manifestasi pada dasar itu maka pelabur-pelabur ni dah kaji dah dia dah cost in dah so kalau dia nampak uh, kita punya pengurusan bagus daripada segi pengumuman itu uh, dia dah terus confident dia terus beli ringgit dan dia terus melabur tapi uh, ini tak berlaku pelabur tak nak masuk dia tak yakin so, sebab itu kejatuhan ringgit ni berlaku berbanding dengan mata wang-mata wang lain dan ia adalah teruk dalam apa orang kata Ada orang kata dalam 26 tahun sejak 99 Dan ada orang kata New Street Times ke kata teruk dalam sejarah Bila ringgit ni teruk Macam-macam implikasi akan berlaku